Assalamualaikum and konnichiwa. Selamat pagi. Hari ni aku dah ke office dulu pagi ni. Ke office lah, kira ex office, bekas pejabat. Aku nak pergi collect Shopee. Aku hari tu salah check alamat. Aku terletak alamat office aku pula. Semalam dia dah hantar. Hari ni aku nak pergi tengok lah sama ada barang tu ada ke tak ada, sebab dia dah complete yang order tu. So, kita dah dapat satu order ginger chicken kat The Gardens, lower ground tu, sebelah kedai Wendy, berhadapan dengan San Francisco Coffee. Apa melengah apa se? Jom kita pergi cari untuk kedai ginger chicken. Ada tulis sini halal. Dia tak ada tulis no halal tu, kira halal lah. Berada di The Garden, Mac Valley. Maksudnya bukan dalam Mac Valley, sebelah Mac Valley. The Garden, tingkat LG. Okay, settle. Ini aku tak tahu muat tak muat dalam beg ni. Apa jadi kita setting. Kita nak hantar pergi ke area bangsa je, dekat je. Berat juga ni. So total untuk makanan ni 100 lebih ni, 129. Benda pun aku tak tahu lah, aku tengok lah sini. Right, kita first kali nak kena buka ni lah, bawah ni. Kita bawah dulu. So cara buka dia macam tu lah. Tak tahu lah korang nampak tak, aku tangan tak banyak, tak besar. Okay, kalau macam ni kita boleh tarik kan. So buka lagi satu. Buka lagi satu lah. Ha. Kita ikat dulu bagi kemas. Okay, dah nampak kan? So macam ni lah dia punya kebukan dia. Okay, dah settle. Macam biasa, order collect, confirm. Okay, so jom. Jom. Okay, kita dah sampai dekat Menara Mutiara Bangsa. Jom kita pergi set up buka dulu, nanti kita hantar di atas. Kapan belas ni dulu? Ini tak. Okay, selesai hantar. So, kita order dulu. Order delivered. Confirm. Coffee shop. Sini sikit. So, kita tunggu lah. Kita tunggu lah ni episode. Right, jom. Right, kita dapat order kedua dekat restoran Mahbub Bangsa, lorong arah kiri. Satu, Bangsa. So, dia dekat dengan Taman Laki. Kita jalan arah. So, jom lah. Kita collect. Alright, kita pun dah sampai dekat restoran Mahbub, the best biryani ayam madu since 1970. So, dia berhampiran berhadapan dengan Bangsa Village 1 dan bersebelahan dengan CIMB Bank lah. So, jom kita pergi collect. Alright, jom. Okay, Alhamdulillah, masuk 2 order. Abang ni pun masuk 2 order. Tengok bang? 2 order? Nak. Customer sama oh. Ayo, padu tak padu dia bayar. 13, 16, 10, 60. Boleh lah, Alhamdulillah abang. Dia janji ada je. So tak payah nak kejar banyak-banyak order kan. Kau dah 2 order je ni kan.
Alhamdulillah. So jom kita tengok. Satu, confirm. Dua, confirm. Let's go. Ruang pertama kita hantar kat South View Service Apartment, Lorong Kerinci Kiri, Bangsa South City. Jom. Ciao, ciao, ciao. Tapi brother tadi untung lah. And dah masuk dua order, dua-dua kat rumah yang sama, alamat yang sama. So, jom. Okay. Settle, hantar satu order. So, kita over deliver. Confirm. So, nombor dua, Taman Desa. So, jom. Alright, selesai hantar job tadi. So, kita tunggulah job yang berikutnya. Nanti apa-apa aku update. Alright, aku dah dapat job seterusnya dekat Itomo, Taman Danau Desa. Alright, dah collect. So, ada satu tadi brother bakal ni, dia kata kalau dah dapat barang daripada vendor, kena check bang. Ha, kena check, kena check. Kalau tak check nanti kita pula kena salah kan. Alright, jom kita pergi hantar. Okay bang, okay. Jumpa lagi. Kita hantar dekat Midfield 1 Condominium Blok A, Lebuh Raya, Sungai Besi. Tengah Taman Sungai Besi. Jom kita pergi hantar. Alright, dah sampai. Jom kita hantar kat 3A1. Hai. Hello. Lim Ken? Yes. Okay, thank you. Enjoy meal. Okay. Settle, done job. Okay, kita dah sampai New Central. Kita sekarang nak pick up dekat The Manhattan Fish Market. Right, aku dah sampai dekat empat ni. Tengah mencari ni. The Manhattan, Datuk Hatan tu. Dia kata dekat dengan Subway. So aku rasa macam tu okey, kita dah jumpa dah. Dia betul lah. So itu Subway dan tu The Manhattan Fish Market. Okey, dah collect. So kita nak kena hantar dekat the establishment EST Jalan Ang Seng, Brickfield, Kuala Lumpur. So jom kita hantar. Okay, settle hantar. Aku rasa video cukup sampai di sini je. Hey. Okay, jangan lupa subscribe guys. Subscribe tu percuma je bro. Okay lah. Jangan lupa like, comment dan share. Assalamualaikum. Sayonara. Bye-bye.